اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وافتح علينا فتوح العارفين بك يا رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, ini adalah pembacaan kita, sesi kita melanjutkan dalam pembacaan kitab Al-Muntaqa al-Imam Ibnu Jarud rahimahullah nafa'unu bi'ulumihi qal haddatsana Abdullah ibnu Hashim, hadis ke 122. Betul. Haddatsana Abdullah ibnu Hashim qala haddatsana Yahya ibnu Sa'id qala haddatsana Auf qala haddatsana Abu Raja qala haddatsana Imran ibnu Husain radhiyallahu anhu annahu qala kunna fi safarin ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa shalla bin nas falamman fatala min salatihi idza rajulun mu'tazilun lam yusalli ma'al qaum faqala ma mana'aka ya fulanun an tusalliya ma'al qaum faqala ya Rasulullah asabatni janabatun wala ma faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayka bis-sa'id at-tayyib fa innahu yakfik. Pada minggu lepas kita sudah membincangkan hadis ini, dan kita sudah huraikan beberapa perkara berkenaan dengan perawinya, yaitu Auf ibnu Abi Jamilah. Kita sudah bincang panjang berkenaan dengan beliau, dan kita juga sudah bincang berkenaan dengan Abu Raja al-Ufaridi, seorang mukhadram, dan beberapa pengajaran daripada kehidupan beliau. Sedikit mengulas berkenaan dengan kandungan hadis yang mungkin belum tersentuh. Hadis ini berbincang kenaan dengan satu peristiwa di mana kata Imran bin Husain radhiyallahu anhu bahwa para sahabat berada dalam suatu musafir bersama Rasulullah SAW. Fasalla bin nas, kemudian Nabi berhenti, singgah, lalu salat bersama pasukan. Falamman fatala min salatihi, apabila Nabi selesai daripada salatnya, menoleh daripada salatnya, maksudnya dah selesai salat, menghadap kepada orang ramai. Idza rajulun mu'tazilun. Idza di sini bukan idza syarat bermakna apabila, tapi idza di sini bermakna idza pujaah namanya. Maknanya idza bermakna tiba-tiba. Maknanya tiba-tiba Nabi nampak seorang laki-laki mu'tazil tengah mengasingkan diri, berpisah daripada orang ramai. Orang ramai salat jadi makmum, Nabi nampak orang ni mengasingkan diri, menjauh, tidak ikut salat bersama kaum muslimin. Faqala ma mana'aka ya fulan an tusalliya ma'al qaum. Baginda kemudian panggil orang tersebut, lalu Nabi tanya, wahai fulan, apa yang menghalangi engkau untuk salat bersama orang ramai tadi? Jadi Nabi tanya, kenapa engkau tak salat sama-sama? Faqala ya Rasulullah asabatni janabatun wala ma. Dan ini pengajaran daripada baginda Nabi juga. Kalau kita nampak sesuatu yang tak kena, sesuatu yang tak agak pelik sikit berkenaan dengan kawan kita, kenapa tiba-tiba dia tak campur sama kita nih? Jangan terus kita develop asumsi-asumsi. Alah, dia memang macam tu. Mesti ada yang tak, mestilah dia. Memang dia ada menyimpan hasad, dengki, khianat dan lain-lain. Tak. Tanyalah direct, betul tak? Nabi ajarkan untuk tanya direct, jangan buat asumsi-asumsi. Justru Nabi panggil dia, lalu tanya, ma mana'aka ya fulan an tusalliya ma'al qaum. Wahai Rasulullah, wahai fulan, kenapa engkau tak salat bersama orang ramai? Kita ingin tahu apa uzur dia. Uzur, kalau uzur itu berkaitan dengan uzur yang syar'i, maka kita sokong, betul tak? Kalau berkaitan dengan alasan yang memang betul alasan, maka kita faham apa uzur dia. Tapi kalau dia berkaitan dengan perkara yang mungkin kejahilan dia tak tahu hukum yang sepatutnya macam mana, seperti yang berlaku pada sekarang ni, soalan direct macam tu akan mengajarkan kita apa yang sepatutnya dia laksanakan. Dia jelaskan, wahai Rasulullah asabatni janabatun wala ma. Wahai Rasulullah, saya tak ikut salat sebab tengah junub dan saya tak jumpa air untuk mandi hadas maksudnya. Jadi poin sebab uzur dia kenapa dia tak ikut salat jamaah adalah dia ingat dia tak boleh salat sebab tengah junub, betul tak? Dan tak jumpa air. Nah, apa jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam? Alaika bis-sa'id at-tayyib fa innahu yakfik. Nabi ajarkan bahwa mandi junub boleh ganti dengan tayammum. Jadi Nabi kata, alaika bis-sa'id at-tayyib. Awak boleh guna sa'id tayyib. Fa innahu yakfik, kata Nabi, cukup. Maknanya dengan istilah ringkasnya,
orang yang tengah junub, tak jumpa air, tak mampu mandi, cukup dengan bertayamum. Kita udah bincang sebelum ini, betul tak? Bahwa tayamum boleh menggantikan wudhu, juga boleh menggantikan junub. Termasuk kalau perempuan dia tak jumpa air selepas haid dia habis, kan? Selepas nifas dia selesai, maka boleh juga gantikan dengan tayamum. Jadi tayamum boleh menggantikan perkara-perkara yang boleh berkaitan dengan hadas kecil dan juga yang berkaitan dengan hadas besar. Nah, perkara lain yang mungkin nak dibawa oleh Imam Ibnul Jarud adalah berkenaan dengan kalimat alaika bis-sa'idit thayyib. Alaika bis-sa'idit thayyib. Kata Nabi, carilah sa'id thayyib. Sa'id thayyib adalah istilah yang digunakan oleh Al-Quran dan juga Nabi gunakan semula dalam hadis ini. Betul tak? Yaitu Al-Quran mengatakan walam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiban. Tayammamu maknanya carilah. Sama seperti Nabi suruh tadi dalam hadis ini juga alaika bis-sa'id thayyib. Cari. Nah, ini yang kemudian menjadi pandangan para ulama sekalian, bahwa tayamum mesti dengan niat. Sebab perintah tayamum, dalam perintah tayamum itu sendiri adalah mengandungi niat. Tayammamu adalah maknanya cari, maknanya ada talab, ada kesengajaan untuk mencari sesuatu. Justru tak ada khilaf bahwa tayamum mesti dengan niat. Nah, sekarang soalan kita adalah tayammamu sa'idan thayyiba. Cari sa'idan thayyiban. Apa makna sa'id thayyib sebenarnya nih? Ada dua kata di sini kan, sa'id dan thayyiban. Nabi pun gunakan sa'id dan thayyib. Nah, sa'id secara lughah bermakna, secara bahasa dia bermakna sesuatu yang naik. Sa'idan namanya naik kan. Ilaihi yas'adul kalimat thayyib. Yas'ad naik, sesuatu yang naik. Nah, para ahli lughah antara lain Al-Azhari dan lama sebagainya coba rujuk kepada tafsir yang paling komprehensif dalam perkara ini, yaitu tafsir Al-Qurtubi. Apabila mentafsirkan perkara ini, beliau bincangkan dari segi lughah. Antaranya beliau mengambil pandangan daripada pakar lughah Az-Zajjaj. Dia mengatakan tak ada khilaf di kalangan ahli lughah bahwa as-sa'id adalah wajhul ard. Kana alaihi turab aw lam yakun. Sa'id secara bahasa adalah wajhul ard, permukaan bumi. Maknanya apa yang ada di permukaan bumi, kana alaihi turab, sama ada debu ke tak ada debu di atas permukaan tersebut, itulah sa'id. Jadi sesuatu yang naik di atas, sesuatu yang ada di permukaan. Sa'id naik di atas, naik dan ada di permukaan, itu enggak? Nah, ini secara lughah tak ada khilaf bahwa maknanya sesuatu yang ada di permukaan bumi, sama ada dia itu tanah atau pasir, dia itu lumpur, dia itu batu, dan simen, ada berapa kapur, itu enggak? Ada gunung kapur, dia satu gunung tuh kapur semua, tak ada tanah sama sekali. Dan itu dikira sebagai sa'id juga, sebab permukaan bumi ini kita bincang dari segi lughah dulu, dari segi bahasa, bahwa menurut ahli lughah sa'id adalah sesuatu yang berada di permukaan bumi, apa saja bentuk dia. Nah, justru setengah ulama, antaranya Imam Abu Hanifah dan Imam Malik, berpandangan bahwa tayamum boleh guna apa saja benda yang berada di atas permukaan bumi. Tak mesti tanah. Pasir boleh, apalagi kapur tu boleh, apalagi bahkan kayu pun boleh apabila di permukaan tanah. Sebab semua yang berada di permukaan tanah itulah sa'id secara lughah. Nah, cuma kata Imam Qurtubi, bagus analisisnya. Kata Imam Qurtubi, dari segi lughah memang macam tu sa'id. Akan tapi jadi khilaf apabila Allah sebut bukan cuma sa'id saja, tapi thayyib. Ada taqyid, ada istilah kita
Dalam nahwu ada sifat di situ. Dan sifat adalah salah satu bentuk taksis yang mentaksis umum. Kalau kita kata bagi duit ini ke laki-laki, kita jumpa mana-mana laki-laki pun kita bagi. Tapi kalau kita bagi duit ini kepada laki-laki berkulit putih, maknanya sudah mulai ada taksis, betul tak? Dikhususkan. Sa'id macam tu secara lughah, tapi apabila ditaksis dengan sifat thayyib, nah ini yang menjadi khilaf para ulama. Menyebabkan khilaf para ulama. Kata kalangan yang tadi, Imam Abu Hanifah dan Imam Malik mengatakan sa'id ni semua yang ada di permukaan bumi, dia cakap thayyib di sini maknanya tahir. Simple aja. Sa'idan thayyiban, yaitu segala benda yang ada di atas permukaan bumi yang tahir, yang suci. Najis confirm lah kita tak boleh bagi, misalkan tak boleh guna dalam tayamum, misalkan minta maaf najis unta yang kering atau apa kan di atas permukaan bumi juga. Tapi Al-Quran kata tayyib. Nah, justru mereka berpandangan tayyib di sini maknanya suci. Kata Imam Syafi'i dan Imam Ahmad dan ramai lagi ulama yang lain, mereka mengatakan tayyib di sini menunjukkan bukan semua benda yang ada di atas permukaan bumi boleh dijadikan alat tayamum. Tapi tayyib di sini bermakna permukaan bumi yang boleh menumbuhkan tumbuhan. Sebab tayyib di sini bermakna istilah kita subur. Nah, dari mana dia boleh ambil kalimat tayyib bermakna subur? Ada dalam Al-Quran. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu biizni rabbih. Wal baladu tayyib maknanya negeri atau tanah yang tayyib, yakhruju nabatuhu, tumbuhan dia tumbuh, mekar, menyebar di situ. Bermakna bahwa tayyib dalam penggunaan Al-Quran bermakna subur, boleh menumbuhkan tumbuhan. Pasir boleh ke tak? Tak, so bukan tayyib. Kapur? Tak, so bukan tayyib. So tanah yang boleh menumbuhkan tumbuhan, yang istilah kita subur, itulah yang dimaksud dengan tayyib di sini. Justru tak semua benda yang boleh di atas permukaan bumi boleh jadikan tayamum, sebab Quran takkid dengan tayyib. Dan tayyib ni yang kemudian beza pandangan antara dua kubu ulama tersebut. Dari segi lughah tuan-tuan, kita tak boleh tarjih sebenarnya dari segi lughah. Sebab dua-dua ada poin dua, betul tak? Tayyib bermakna tahir pun ada, halalan, tayyiban dan sebagainya, betul tak? Dan tayyib bermakna subur pun ada poin juga. Nah, so para ulama kemudian beralih kepada tarjih dalam bentuk hadis. Mana hadis-hadis yang menyokong salah satu pandangan ini? Betul tak? Dan itu yang dilakukan oleh kedua-dua kumpulan ulama. Dan kita nak tengok pada kesempatan kali ini adalah pandangan Ibnu Jarud. So kita baca kitab Ibnu Jarud. Ya, beliau seorang ulama hadis, punya pandangan sendiri. Dia seorang mujtahid mutlak yang punya kecenderungan sendiri mengikut ijtihad dia masing-masing. So hadis yang tadi kita baca menyebutkan sa'id tayyib, betul tak? Alaika bis-sa'id tayyib fa innahu yakfik. Hadis yang berikutnya 123 dan 124 ini akan seolah-olah menurut pengamatan saya seolah-olah dia nak coba mentafsirkan kalimat sa'id tayyib tuh dengan hadis yang berikutnya nih. Tengok, saya selalu ingatkan kan, baca kitab hadis dia ada munasabat dari satu hadis ke hadis yang lain. Tak boleh kita tengok satu hadis independen sendiri, terpisah satu sama lain. Tak, ini yang dibuat oleh ulama hadis, ulama hadis terdahulu ataupun yang terkemudian. Kalau yang mu'asirin memanglah dia mungkin kita nampak macam setiap hadis berbeza, berdiri sendiri. Tapi kalau kita baca Sahih Bukhari, kita baca Kutub Sittah, kita baca bahkan Ibnu Jarud sini, kita kena alert berkenaan dengan munasabat satu hadis ke hadis yang lain. Sebab para ulama ada manhaj meletak satu hadis di belakang atau sebelum sebuah hadis yang lain. Nah, apa hadis yang berikutnya? Hadis kata Imam Ibnu Jarud, haddatsana Muhammad bin Yahya, qala haddatsana Yazid bin Harun, qala haddatsana Muhammad yakni Ibnu Amr an Abi Salamah
an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Qala haddatsana Muhammad qala haddatsana Hajjaj al-Anmati qala haddatsana Hammad an Thabitin wa Humaidin an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ju'ilat li kullu ardin thayyibatin masjidan wa tahuran. Ada dua hadis yang mentafsirkan hadis Sa'id Thayyib. Walaupun Ibnu Jarud dia tak sebut saya nak tafsirkan, tapi dia letak hadis tu isyarat lah, cukuplah orang apa namanya, orang pandai kena faham isyarat, tak payah cakap apa namanya eksplisit gitu kan, cuma paham isyarat. Oke, kita tengok hadis yang pertama. Beliau meriwayatkan dari segi isnad, hadatsana Muhammad bin Yahya Az-Zuhli. Berkali-kali kita sebutkan beliau imam thiqah, antara imam yang sangat besar di Nisabur, dan Ibnu Jarud pun di Nisabur kan. Dan kebesaran Muhammad bin Yahya Az-Zuhli, dia mampu menggerakkan semua ahlul hadis dan penduduk Nisabur untuk keluarkan Bukhari daripada Nisabur. Maknanya ini bukan calang-calang orang. Enggak. Kalau Bukhari pun boleh diboikot oleh dia, bermakna besarnya kedudukan Muhammad bin Yahya Az-Zuhli. Apa? Ada. Kata Imam Ibnu Hajar, Imam Bukhari dia tak sebut lengkap nama dia, sebut Muhammad saja. Nah, walaupun kata Ibnu Hajar, walaupun dia ada clash dengan Bukhari, tapi beliau gunakan juga hadis dia, menunjukkan Bukhari objektif orangnya. Kalau hadatsana Yazid bin Harun, imam sangat besar juga dalam al-hadis thiqah, imam thiqah, orang semua ambil hadis daripada dia, musnid. Nanti kita bincang pada masa yang lain. Dan Yazid bin Harun mengatakan hadatsana Muhammad yakni Ibnu Amr. Ini Muhammad bin Amr bin Alqamah bin Waqqas Al-Laitsi. Muhammad bin Amr bin Alqamah bin Waqqas Al-Laitsi. Ingat ada hadis innamal a'malu binniyat kan? Sebab Alqamah bin Waqqas Al-Laitsi, kalau hadatsana Umar bin Khattab, itu atuknya dia. Ini Muhammad bin Amr bin Alqamah bin Waqqas Al-Laitsi. Dia agak khilaf berkenaan dengan kedudukan dia. Dia bukanlah perawi yang muttafaq alaih thiqah. Imam Bukhari tak keluarkan dia dalam sahih, bukan syarat Bukhari. Tapi Imam Muslim riwayatkan dia secara mutaba'ah, secara syawahid, ambil jugalah hadis dia dalam Sahih Muslim, tapi bukan sebagai hujjah. Kebanyakan ulama hadis, istilah kita, dia letak dalam kategori pertengahan lah. Dia bukan thiqah tinggi, tapi bukan rendah juga, tapi pertengahan. Nah, Muhammad bin Amr bin Alqamah meriwayatkan daripada Abu Salamah. Siapa Abu Salamah nih? Abu Salamah bin Abdurrahman bin Auf Az-Zuhri, anak Abdurrahman bin Auf, anak sahabat, termasuk fuqaha besar, fuqaha tabi'in yang besar di Madinah. Ayah dia, Abdurrahman bin Auf, dia meriwayatkan hadis sikit saja daripada ayahnya, sebab dia meninggal dunia dalam keadaan masih kecil lagi. Sama ada dia pernah riwayatkan atau tak, ada khilaf para ulama, sebab dia masih kecil ketika ayahnya meninggal dunia. Nah, poinnya Imam Syekh apa namanya, Abu Salamah, imam fuqaha besar, muttafaq alaih dalam jalalah, thiqah, hujjah, dia tak ada khilaf, semua ambil hadis pada dia, dan kebanyakan riwayat dia ambil daripada Abu Hurairah. Banyak sangat dia riwayatkan daripada Abu Hurairah. Dan tak pernah dia riwayatkan hadis daripada Ibnu Abbas. Padahal kalau Abu Hurairah jumpa, tentulah jumpa dengan Ibnu Abbas juga kan. Kenapa dia tak ambil hadis daripada Ibnu Abbas? Ada cerita dia. Itu dia katakan sendiri. Diriwayatkan oleh ramai ulama di tabi'in di Madinah, kata Abu Salamah nih, dia punya pandangan selalu menyalahi Ibnu Abbas. Jadi Ibnu Abbas dia punya pandangan yang dia tak setuju lah, banyak lah. Dan kita boleh tahu bahwa Ibnu Abbas memang punya pandangan yang mungkin berbeza dengan pandangan ulama sahabat yang lain. Dan antara yang tak sekapal dengan dia adalah Abu Salamah. Justru dia sering i'tirad kepada fatwa-fatwa Ibnu Abbas. Dan akhirnya
di akhir hayatnya dia merasa menyesal. Dia cakap, kalaulah aku tak banyak menentang Ibnu Abbas, kalaulah saya belajar kepada Ibnu Abbas, akan lagi banyak lagi ilmu yang dia punya. Pengajaran pada kita juga betul tak? Kadang kita waktu masih muda, Ustadz nih, sorry lah, aku ban semua. Ini bukan geng aku, jadi setiap nampak muka dia, kita out, skip. Nanti waktu udah besar, kita perlukan ilmu, kita menyesal, kenapa lah aku tak mengaji sama dia? Padahal dia punya ilmu yang guru saya mungkin tak punya. Kalau saya belajar juga pada dia, mungkin pengetahuan kita mungkin lebih terbuka, lebih banyak gitu kan, lebih terbuka. Ini isu zaman sekarang. Kalau isu zaman dulu saya yakin Abu Salamah dia bukanlah karena geng dan mazhab dan aliran, betul tak? Tapi karena dia punya ijtihad, fatwa yang berbeza dengan Ibnu Abbas, dan niatnya adalah niat lillahi ta'ala. Kalau kita niat lil kaum, lil kumpulan, nah mungkin yang merugikan kita sendiri. Nah, seru galakan Anda adalah kepada semua pelajar, jangan kungkung diri kita untuk ambil dari satu guru saja, satu kumpulan saja, lalu tutup diri kita daripada kumpulan yang lain. Apa yang ada dalam kumpulan kita mungkin tak ada dalam kumpulan yang lain, dan apa yang ada dalam kumpulan lain mungkin tak ada dalam kumpulan kita, betul tak? Selagi kita masih belajar, ambil, dengar. Tak ada kewajiban untuk follow, betul tak? Tak ada kewajiban untuk ikut, tak ada kewajiban untuk setuju, tak ada. Tapi at least dengar dulu lah, betul tak? Besar, luaskan minda kita, pengalaman kita. Jangan awal-awal masih belajar merangkak-rangkak udah ambil satu kumpulan. Oke, aku adalah kumpulan nih. Kumpulan lain aku tak nak dengar. Apa yang dia kata walaupun benar salah. Nah, kumpulan aku walaupun salah adalah benar. Itu merusak perkembangan ilmu kita. Justru luaskan minda, jangan takut. Banyak ambil daripada ilmu daripada ramai orang, dan sekali lagi kita ada kewajiban untuk ikut, follow. Selepas itu decide lah. Kalau saya dengar tu, saya boleh decide bahwa itu yang betul mana, yang menurut saya ni, dan jangan taksub dengan satu kumpulan. Ini nasihat daripada Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Coba tengok di Siyar dan lain sebagainya. Dia kata, "Iza aradta an ta'lama khata'a ma'allimik, fata'allam min ghairihi." Kalau nak tahu silapnya guru awak, belajar daripada guru yang lain. Maknanya, kalau kita belajar ke satu guru, taksub, semua dia kata betul. So, sama kita tak ada muqabalah, tak ada perbandingan, apa dia kata semua yang dia kata semua betul lah. Tapi kalau kita belajar dari ramai, kita boleh tahu, guru saya dalam perkara ini betul, guru saya dalam perkara ini silap. So, ambil pelajaran dari apa yang berlaku daripada Abu Salamah dulu udah beribu-ribu tahun, gitu tak? Bahwa apabila dia menutup diri daripada Ibnu Abbas, rugi banyak, dia cakap. Rugi banyak. Patutnya dengar dulu, ambil dulu, fahami dulu, lepas tu pilihlah mana yang terbaik. Okey, beliau meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kata Sayyidina Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Sebenarnya hadis ini panjang. Diriwayatkan dari pelbagai sanad, dan berkenaan dengan u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min qabli. Kata Nabi, saya dibagi 5 kelebihan yang tak dimiliki oleh orang sebelum saya. Nusirtu birra'b masirata syahr. Saya boleh dibantu dengan perasaan ra'ab, takut, musuh udah dibuat takut oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum berjumpa dengan kita dalam perjalanan 1 bulan. Dan jelas tak apabila kalimat tahur menjelaskan kalimat sa'id tayyib tadi. Tadi kita cakap apa? Sa'id maknanya adalah permukaan bumi, semua yang ada di permukaan bumi yang tayyib. Apa makna tayyib? Khilaf, sama ada suci ataupun subur, betul tak? Apa kira-kira yang nak dibawa oleh Ibnu Jarud apabila dia sebutkan hadis ni? Tahuran. Maknanya ju'ilat liyal ard masjidan wa tahuran. Bermakna ard semua,
tanah, bumi semua masjid dan tahur. Masjid dan tahur. Boleh dijadikan tempat sholat, boleh digunakan untuk bersuci, tahur. Bermana macam, boleh kita agak tak bahwa dia memilih kumpulan yang mana? Kumpulan macam Imam Malik dan Imam Abu Hanifah, atau tak? Dia tak mesti tanah. Apa saja permukaan bumi, yang penting tahur, yang penting suci. Hadis yang kedua, hadatsana Muhammad qala hadatsana Hajjaj al-Anmalti qala hadatsana Hammad an Thabitin wa Humaidin an Anas radhiyallahu anhu. Hadatsana Muhammad sama dengan Muhammad yang pertama, Muhammad bin Yahya az-Zuhli. Qala hadatsana Hajjaj al-Anmalti, ini Hajjaj bin Minhal. Al-Anmalti pun siqah, rijal Bukhari juga. Qala hadatsana Hammad, ini Hammad ibn Salamah. An Thabit al-Bunani, Humaid dan Humaid bin Abdurrahman Ar-Ru'asi, juga imam siqah daripada kalangan tabi'in. An Anas, daripada Anas bin Malik. Dari segi isnad kita boleh nampak macam dari segi rijal kita boleh nampak Hammad semua adalah rijal siqah belaka, dan terutama kita boleh nampak Hammad meriwayatkan daripada Thabit. Hammad bin Salamah min awsaqin nas, kalau dia meriwayatkan hadis daripada Thabit. Dia mungkin kalau meriwayatkan hadis daripada yang lain, orang masih masalahkan hafalan dia. Tapi kalau dia meriwayatkan hadis daripada Thabit al-Bunani, tak ada murid Thabit yang lebih siqah daripada dia. Jadi dari segi rijal, sekilas kita boleh nampak bahwa hadis ini hadis yang siqah, musalsal dengan hadis-hadis perawi-perawi siqah. Nah, dari segi sanad matan dia, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ju'ilat li kullu ardin tayyibatin masjidan wa tahuran. Dijadikan untuk saya setiap tanah tayyibah. Tayyibah macam Sa'id, tayyib juga. Betul tak? Sebagai masjid dan tahur. Apa beza hadis pertama dengan hadis yang kedua? Hadis Abu Hurairah dengan hadis Anas. Hadis Abu Hurairah hanya sebut ju'ilat liyal ardu. Ya kan? Tapi kalau di yang kedua ardin tayyibatin, ada takyid tuh. Betul. Ada takyid tayyibah. Jadi tak semua tanah, tak semua bumi boleh permukaan bumi boleh jadikan tayammum, tapi yang tayyibah. Apa makna tayyibah nih? Kembali lagi pada perbahasan soal tayyib. Adakah di mana tahir ataukah di bermakna subur? Nah, Imam Ibnul Munzir dalam buku dia Al-Awsat. Al-Awsat adalah buku sangat muktabar dan muktamad dalam kalangan para ulama apabila berbincang kenaan dengan ikhtilaf dan ijma'. Anda galakkan punya buku tuh. Sikit ya, paling 10 jilid ya. Antara buku yang sangat hebat, Imam Nawawi kalau nak rujuk menukil kenaan dengan ijma' mesti ke Ibnul Munzir. Ibnul Munzir ada buku kecil ijma' tajuk dia. Ada juga kitab Al-Awsat dan juga ada Al-Ishraf. Buku-buku dia memang buku-buku yang menghimpun antara manhaj al-hadis dan fiqh sekaligus. Dan dia perlu kajian mendalam kenaan dengan manhaj dia, kenaan dengan istinbat hukum. Kata Ibnu Munzir, fi hadzal hadis dalil ala anna alladhi yajuzu ay yatayammam bihi minal ardi at-tayyibu duna ma huwa najis. Hadis ini menunjukkan bahwa bagian tanah yang boleh digunakan untuk bertayamum adalah yang tayyib, yang tahir, bukan yang najis. Maknanya beliau tafsirkan kalimat tayyib di sini adalah tahur, suci. Adakah seperti itu juga Ibnu Jarud fahami? Menurut Anda mungkin macam itu juga. Sebab dia, kalau dia berpahaman bahwa
bagian permukaan bumi yang boleh dijadikan tayamum adalah tanah saja, dia akan berhujjah dengan hujjah para ulama yang berpandangan macam tu. Itu riwayat daripada Abu Huzaifah, daripada Huzaifah di Sahih Muslim. Riwayat daripada Abu Malik Al-Asy'ari an Ibn Khirash an Huzaifah. Itu riwayat yang katakan ju'ilat liyal ardu kulluha lana masjidan wa turbatuha tahuran. Ada kalimat turbah. Itu adalah hujjah mazhab Syafi'i dan Ahmad dan kalangan yang mengatakan hanya tanah saja. Itu kalimat turbah jelas-jelas. Turbah jelas-jelas. Jadi ju'ilat liyal ardu kulluha lana masjidan wa turbatuha. Ada kalimat turbatuha tahuran. Turbah maknanya adalah hanya turab saja yang menjadi tahur. Tahur maknanya alat untuk bersuci, maknanya alat untuk tayamum. Ini yang menjadi dalil mazhab Syafi'i bahwa turbah saja. Sedangkan ard, tak semua ard boleh jadi alat tayamum. Nah, hadis ini riwayat Imam Muslim. Khilaf para ulama sama ada kalimat turbatuha itu sahih ke tak sahih. Sebab semua riwayat macam tadi kan, riwayat ni tak sebut pun turbatuha, semua masjidan wa tahuran. Masjidan wa tahuran, riwayat Anas masjidan wa tahuran. Tiba-tiba riwayat Huzaifah daripada Abu Malik Al-Asy'ari, riwayat Abu Huzaifah pun tak semua menyebutkan turbatuha, tapi Abu Malik Al-Asy'ari disebutkan wa turbatuha tahuran. Dan Abu Malik Al-Asy'ari siqah. Adakah turbatuha tambahan tu ziyadah siqah yang boleh diterima, ataukah dia tambahan yang syaz? Kembali lagi dua mazhab tu. Betul tak? Mazhab yang mengatakan tak semua bagian tanah boleh dijadikan alat tayamum, dia katakan kalimat turbatuha ni syaz, reject. Walaupun dalam Sahih Muslim, riwayat dari turbatuha reject sebab menyalahi riwayat lain yang tak sebutkan kalimat tu. Tapi kalau ulama Syafi'iyah dan Hanabilah yang terima kalimat ini, mereka mengatakan ini ziyadah daripada siqah. Ziyadah siqah makbulah. Ziyadah daripada siqah kena diterima. So kita masih terbuka lagi dua pandangan tu, betul tak? Anyway, dua pandangan tetap dua pandangan. Cuma yang kita masalahkan sekarang adalah pandangan Ibnu Jarud. Apabila dia menulis kitab ni, dan pandangan Anda boleh betul ataupun silap dalam perkara ini, adalah beliau berpandangan macam kumpulan yang pertama, yaitu semua bagian tanah boleh dijadikan, bagian atas permukaan bumi boleh dijadikan alat tayamum. Sebab dia tak sebut pun hadis yang menyebutkan turbatuha, dia hanya tersebut kullu ardin tayyibatin. Jadi semua bagian permukaan bumi boleh jadi tayamum, syaratnya thayyibah, suci, bukan najis. Satu lagi, hadis yang pertama, tengok Abu Hurairah. Kalau kita perasan, ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran. Semua bagian bumi boleh dijadikan tempat salat, betul tak? Okey, kita tengok satu persatu. Semua bagian permukaan bumi boleh jadi tempat salat. Soalan, boleh tak salat di atas pasir? Boleh. Boleh tak salat di atas lumpur? Boleh. Boleh tak salat di atas kapur? Boleh. Nah, tempat-tempat yang boleh menjadi masjidan itu juga tahuran. Betul tak? Sebab diganding disebutkan beriringan. Ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran. Semua permukaan bumi boleh jadi masjid, tempat salat. Semua permukaan bumi boleh menjadi tahur. Ini dilalah iktiran. Betul tak? Disebut masjid, disebut tahur. Bermakna mana-mana tempat yang boleh menjadi masjid, itu boleh juga digunakan untuk suci. So, dua hadis yang disebutkan oleh Ibnu Jarud bagi ana adalah menyokong tafsiran Sa'id dan Thayyib bagi kumpulan yang pertama, yaitu mazhab Hanafi dan Maliki. Nah, ini menunjukkan bahwa mazhab ahli hadis dia vibrant macam Ibnu Jarud.
Dia tak mesti ambil Hanbali semua. Mesti Hanbali cakap macam tu dia dengar semua dan dia follow semua, tak. Kadang dia ijtihad. Mana yang menurut dia dalil lebih kuat, hadis yang menurut dia lebih kuat, maka dia pilih hadis. Sudah kan belajar hadis macam tu, betul tak? Kita hidupkan semula ijtihad, alat ijtihad, malakah ijtihad, dan kita tak terfokus hanya ke satu kumpulan, satu pandangan saja. Okey. Hadis yang berikutnya, masih ada masa kita. Nah. Haddatsana Abdullah bin Hashim an Yahya bin Sa'id an Syu'bah قال حدثنا الحكم عن ذر عن سعيد بن عبد الرحمن بن أبزة عن أبيه أن رجلا أتى عمر رضي الله عنه فقال إني أجنبت فلم أجد ماء فقال لا تصلي فقال عمار أما تذكر يا أمير المؤمنين إذ أنا وأنت في سرية فأجنبنا فلم نجد ماء فأما أنت فلم تصلي وأما أنا فتمعقت في التراب وصليت فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما يكفيك أن تضرب بيديك الأرض ثم تنفخ ثم تمسح بهما وجهك وكفيك فقال عمر رضي الله عنه اتق الله يا عمار فقال إن شئت لم أحدث به وقال الحكم وحدثنيه ابن عبد الرحمن بن أبزة عن أبيه مثل حديث ذر قال وحدثني سلمة عن ذر في هذا الإسناد الذي ذكر الحكم أنه قال عمر رضي الله عنه بل نوليك ما توليت. Hadis ni hadis sahih, ringkasnya juga diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Imam Muslim. Di Imam Ibnu Jarud riwayatkan daripada Abdullah bin Hashim, berkali-kali kita pun sebutkan sebelum ni, dia adalah Ar-Razakani, Imam Siqah Hafiz. An Yahya bin Sa'id di Al-Qattan, Imam Hujjah. An Syu'bah. Kita tak kenal Syu'bah, belum belajar ilmu hadis. Jadi dia adalah Syu'bah. Jadi tak perlu lagi disebutkan siapa Syu'bah. Kalau hadatsana al-Hakam adalah Hakam Ibnu Utaibah. Imam faqih dan hafiz dalam hadis juga. An Zar bin Abdullah Al-Hamdani juga siqah. An Sa'id bin Abdurrahman bin Abza. Sa'id bin Abdurrahman bin Abza tak banyak sangat komen ulama berkenaan dengan perkara dia, dengan beliau. Tapi secara amnya dia saduq, boleh diterima hadisnya. An abihi, ayahnya Abdurrahman bin Abza. Abdurrahman bin Abza khilaf sama ada dia sahabat ke bukan sahabat. Ramai yang sokong menyatakan bahwa dia adalah sahabat Nabi, tapi sahabat kecil. Waktu zaman Nabi masih kecil, meninggal dunia Nabi dia masih kecil, dan tapi pada zaman Sayyidina Umar jadi khalifah, kana rajulan, dia dewasa lah. Jadi dewasa di zaman Sayyidina Umar. Nah sekarang dia cerita berkenaan dengan peristiwa yang berlaku pada zaman Sayyidina Umar, maknanya selepas dia dewasa. Apa dia cerita? Anna rajulan ata Umar radhiyallahu anhu. Seorang lelaki jumpa dengan Sayyidina Umar. Faqala inni ajnabtu falam ajid ma'an. Dia kata, wahai Sayyidina Umar, saya berjunub tapi saya tak jumpa air. Apa yang mesti saya buat? Junub tak jumpa air. Faqala la tusalli. Sayyidina Umar kata, jangan solat sampai jumpa air. Ini berlaku bila nih? Pada zaman Khalifah Umar bin Khattab, maknanya selepas baginda Nabi meninggal, selepas Abu Bakar meninggal, Sayyidina Umar. Dan ada hadis yang dia tak tahu. Sebenarnya bukan dia tak tahu, tapi dia lupa. Itu yang disebutkan Ammar akan ingatkan semula kan. Nah, Sayyidina Umar ini juga selalu jadi dalil bagi para ulama bahwa kata Imam Syafi'i, orang macam Sayyidina Umar pun kadang lupa dalam meriwayatkan hadis atau kadang tak tahu hadis. Justru kalau fatwa sahabat menyalahi hadis, kita ambil hadis Nabi. Tapi kalau fatwa sahabat tak menyalahi mana-mana hadis, itu yang hujah. Itu yang boleh jadi pandangan. Sebab qaul salaf. Qaul sahabi hujah. Yang tak hujah adalah kalau menyalahi hadis. Kalau tak,
ijtihad sahabat dialah ijtihad yang paling bagus, yang paling, sebab apa namanya, jumpa Nabi, faham Nabi, dan faham asbabul wurud, asbabul nuzul, dan sebagainya. Nah, ini contoh fatwa Sayyidina Umar yang menyalahi hadis. Faqala Ammar, "Ama tazkuru ya Amirul Mukminin?" Wahai Amirul Mukminin, kata Ammar, tidakkah engkau ingat idh ana wa anta fi sariyah, apabila saya dan Anda fi sariyah, berada dalam perjalanan perang, pasukan perang kan, sariyah, pasukan perang. Fa ajnabna, kita pun junub pada malam tuh. Falam najid ma'an, kami tak jumpa air. Fa amma anta falam tusalli, engkau tak salat. Sebab junub tak jumpa air, datang waktu salat, oke, tak payah salat. Nanti kalau jumpa air baru kita qadha semula. Wa amma ana fatama'abtu fit turab wa sallaitu. Kalau saya terus saya guling-guling di atas pasir, tanah, kemudian saya salat. Maknanya khilaf ijtihad antara dua ulama, kedua sahabat Nabi. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi selepas kembali ke Madinah, jumpa dengan Nabi, apa kata Nabi? Dalam riwayat lain Nabi tertawa-tawa, tengok Ammar, apa namanya, cerita macam tu, dia guling-guling macam unta di atas pasir. Nabi tersenyum, tertawa. Lalu kata Nabi, innama yakfika an tabriba biyadaikal ard. Wahai Ammar, sebenarnya cukup macam ni, yaitu pukul kedua-dua tanganmu ke tanah. Thumma tanfukh, kemudian tiup debu tu sikit. Thumma tamsah bihima wajhaka wa kaffaika, kemudian usap muka dan kedua tapak tangan. So, ini perintah Nabi. Ada berapa perkara dalam perintah Nabi ini? Pertama apa? Pukul berapa kali? 1 kali saja. Nabi tak sebut pukul untuk satu muka, pukul untuk satu lagi tangan, muka tak. Tapi Nabi kata pukul 1 kali saja. Tapi tak disebutkan 1 kali saja. Nanti hadis berikutnya akan sebutkan darbatun wahidah, pukul 1 kali. Tapi Nabi suruh dalam hadis ini seolah-olah kita zahirnya nampak adalah 1 kali, itu tak. Kemudian usap muka dan kedua tapak tangan. Perkara yang lain adalah apa? Nabi tak suruh sampai siku, tapi sampai kafain aja. Kafain adalah pergelangan tangan saja, sampai pergelangan tangan. Ini nanti akan kita bincang dalam hadis ini. Sekarang kita habiskan terlebih dahulu. Apa kata Sayyidina Umar? Ittaqillah ya Ammar. Maknanya Sayyidina Umar tak ingat juga apabila diingatkan oleh Ammar. Jadi beliau kata ittaqillah ya Ammar. Ini bukan Sayyidina Umar menolak hadis, sebab setengah orang akan ambil hujah dari sini. Tengok Sayyidina Umar, dia tak terima pun hadis daripada Ammar. Ini bukan dia tak terima, dia terima. Cuma dia tadi kan Ammar coba nak ingatkan dia. Nama manusia boleh lupa kan. Ittaqillah ya Ammar, faqala in syi'ta lam uhaddits bihi. Kata Ammar, kalau engkau nak, saya tak akan riwayatkan hadis ni. Maknanya apa? Ammar hormati Sayyidina Umar. Mungkin dia faham apa? Mungkin Umar lebih faham dan dia berkenaan dengan hadis tu. Mungkin Umar lebih tahu bahawa hadis ni dimansuh ke. Jadi adab dia kepada ulil amri pertama, dan adab dia kepada orang yang lebih alim daripada dia. Walaupun dia punya pandangan, walaupun dia direct dengar daripada Nabi, tapi kalau Umar punya pandangan lain, kita ittiham diri kita sendiri. Nah, itu juga adab kita sebagai talib ilmu kan. Kita baca buku, kita buat ijtihad sendiri, kita buat research sendiri. Last kita jumpa pandangan Imam Syafi'i berbeza dengan pandangan kita. Ittiham diri sendiri, jangan ittiham Syafi'i. Jangan kata Syafi'i mestilah dia tak tahu hadis ni, mestilah dia apa namanya tak sampai ilmunya macam yang saya sampai. Tak, mungkin dia lebih teliti daripada awak, nampak sesuatu yang kita tak nampak. Tak. Ini adab juga yang ditunjukkan oleh Ammar kepada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Macam mana pun Umar pertama Amirul Mukminin, yang kedua lebih rapat dengan Nabi, yang ketiga mujtahid lebih tinggi daripada Ammar, lebih faham daripada Ammar dalam banyak perkara. Justru adab dia adalah walaupun Ammar yakin betul saya dengar sendiri daripada Nabi. Macam kita, istilah kita, saya baca sendiri ada hadisnya macam tu. Tak. Hadis sahih dalam Bukhari. Tapi tengok ulama punya pandangan yang lain. Yang pertama adalah kita ittiham diri kita. Sebagai mungkin saya yang silap. Siapa tahu mungkin saya kurang teliti.
Mungkin. Tapi Ustaz, bukankah ulama tak maksum? Itu tak ada khilaf perkara itu. Bahwa Syafi'i tak maksum, Malik tak maksum, Abu Hanifah tak maksum, Imam Ahmad tak maksum. Tapi awal pun tak maksum, betul tak? Dan kesilapan kita, posisi kita, dekatnya kita kepada silap lebih daripada dekatnya mereka kepada silap. Dan ini yang kita kena kembangkan sekarang, bahwa gerakan untuk kita beristihad sendiri bagus, anda tak halang, bagus, tapi mesti diiringi dengan sifat tawadhu dan sifat respect kepada ulama-ulama terdahulu. Nah, apa kata Hakam tadi? Wa haddatsani Ibnu Abdurrahman Ibn Abza an abihi mislah hadis Zar. Jadi saya dengar hadis ini daripada Sa'id direct, seperti mana hadis daripada Zar. Maknanya tadi Hakam kata apa? Dia riwayatkan hadis ini daripada Zar, daripada Sa'id, betul tak? Lalu dia dengar direct daripada Sa'id, seperti mana yang disebutkan oleh Zar. Maknanya ini ulu dan nuzul. Pertama dia riwayatkan daripada menerusi Zar dulu kepada Sa'id, terus dia jumpa dengan Sa'id, dia dengar, dia tanya hadis itu macam yang disebutkan oleh Zar. Maknanya Zar siqah, dhabit, betul tak? Wa qala wa haddatsani Salamah an Zar, dan saya dengar lagi daripada Salamah, dia nuzul lagi, Hakam daripada Salamah bin Kuhail daripada Zar. Fi hadzal isnad alladhi dzakara al-Hakam qala Umar radhiyallahu anhu bal nuwallika ma tawallaita. Jadi dalam sanad Salamah bin Kuhail ada tambahan. Kalau tadi hadis tadi hanya mengatakan, kata Ammar, kalau engkau larang saya tak akan sampaikan hadis ini. Tapi kata riwayat dari Salamah ada tambahan lagi, kata Sayyidina Umar apa? Umar jawab, nuwallihi ma tawallaita. Kata Umar, kalau engkau nak sampaikan juga sila, tapi engkau tanggung sendiri. Istilah kita lah, nuwallihi ma tawallaita. Kalau engkau nak sampaikan silakan, tapi engkau tanggung sendirilah, sebab ini tanggung jawab engkau. Kalau ada silap dalam hadis gitu atau ada apa, tanggung sendiri. Tapi Sayyidina Umar tak pernah, ini menunjukkan tambahan ini penting, menunjukkan bahwa Sayyidina Umar bukan nak halang orang hadis, mengajarkan hadis. Sebab setengah orang kan guna hadis ini untuk mengatakan Sayyidina Umar, tengok dia halang orang nak sampaikan hadis, sampai Ammar pun tak dibagi untuk sampaikan hadis apabila dia lupa, padahal hadis itu betul. Kata Sayyidina Umar, silakan sampaikan, tapi engkau kena tanggung sendirilah. Ini pun adab juga bagi seorang yang berkuasa macam Sayyidina Umar, bahwa biarkan orang sampaikan ilmu, tapi bertanggung jawab. Betul tak? Sila dengan tanggung jawab. Kalau engkau yakin macam tu, kita tak halang. Benarkan, tapi tanggung jawab ini adalah di atas dia. Nah, sebelum saya urai berkenaan dengan perkara ini, tambah lagi satu hadis. Qala haddatsana Muhammad bin Yahya, qala haddatsana Affan ibn Muslim, qala haddatsana Aban al-Attar, qala haddatsana Qatadah an Azrah an Sa'id bin Abdurrahman bin Abza an abihi an Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu anna Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fit tayammum darbatun lil wajhi wal kaffain. Ini hadis yang sama juga, betul. Kembali kepada Sa'id bin Abdurrahman bin Abza daripada ayahnya, daripada Ammar. Tapi apa beza dia? Bezanya ada jelas kalimat. Kata Nabi, darbatun lil wajhi wal kaffain, satu tepukan untuk muka dan dua tapak tangan. Kalau tadi tak sebut satu kali, Nabi hanya contohkan, betul tak? Dan dilalah lafaz lebih kuat daripada dilalah fi'il. Dilalah qauliyah lebih kuat daripada dilalah fi'liyah. Kalau Nabi contohkan saja, kita boleh mungkin ada kalimat yang dibuang di situ, atau ada orang yang cerita mungkin tak sempurna, itu kan. Tapi Nabi kata direct saja, darbatun lil wajhi wal kaffain. Satu tepukan untuk wajah dan dua tapak tangan. Nah, kita kembali kepada perbahasan hukum. Dalam hadis ini jelas, hadis ini dari segi sanad sahih, dari segi dilalah macam mana juga jelas, yaitu tayammum adalah satu tepukan untuk wajah dan tangan sekali, bukan dua kali tepukan. Dan yang kedua,
tangan yang diusap dalam tayamum adalah tapak tangan saja, bukan ke sampai ke siku. Tuh. Nah, perkara ini khilaf para ulama. Tapi jumhur kebanyakannya adalah jumhur fuqaha berpandangan bahwa 2 kali tepukan, untuk 1 tepukan untuk wajah, 1 tepukan untuk 2 tangan. Dan jumhur fuqaha juga, Malik, Syafi'i, Abu Hanifah, Sauri, dan yang lain-lain mengatakan usapan hingga ke siku, bukan ke tapak tangan sahaja. Dan kalau kita tanya apa pandangan Ibnu Jarud, dia kata apa? Nampak jelas bahwa dia kata sampai tapak tangan saja. Dia tak ada sebut sampai ke akhir, dia kata sampai zira'ain, sampai ke mirfaqain, tak ada, sampai ke siku. Maknanya dia ambil pandangan yang macam ini adalah pandangan Imam Ahmad juga. Dan kebanyakan ahli hadis, pandangan mereka adalah yaitu sampai tapak tangan saja. Kalau pandangan tersebut jelas dalam hadis, sekarang kita nak faham apa pandangan ulama yang mengatakan hingga ke siku. Adakah mereka tak ada dalil, atau mereka ada dalil lain yang dalam perkara ini? Dari segi, tentulah para ulama apabila jumhur kebanyakan mengatakan berbeza dengan hadis, tentulah dia ada sebab. Ini yang disebutkan oleh Imam Ibnu Taimiyah dalam Raf'ul Malam 'anil a'immatil a'lam. Dia kata kalau seorang ulama menyalahi zahir hadis, mesti ada sebab. Sama hadis itu tak sahih ke dia, menurut dia, sama ada hadis itu dia tak tahu, sama ada hadis itu menurut dia mansuh, sama ada hadis itu bertentang mu'arad dengan dalil lain yang lebih kuat. Itu pandangan yang mesti kita kembangkan. Jangan kita pikir simplistik. Pandangan ulama nyalahi hadis, confirm dia silap. Tapi banyak pandangan kenaan dengan hukum hakam ni sangat halus. Itu sebabnya bincang tentang hukum hakam mesti orang yang punya pemikiran yang dalam, pikiran yang jernih, pikiran hati yang bersih, dan juga dekat dengan Allah Subhanahu wa taala agar Allah bagi ilham dia kepada pandangan yang terbaik. Nah, kalau kita faham asas daripada pandangan Imam Ahmad dan Ibnu Jarud dalam perkara ini, yaitu tayamum hanya 1 kali tepukan, apa pandangan daripada ulama yang lain berkenaan dengan perkara ini? Sebenarnya banyak hadis-hadis yang lain yang menyebutkan 2 kali tepukan. 2 kali tepukan. Pertama, banyak hadis-hadis yang lain dari marfu' pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita boleh kata okeylah hadis-hadis tersebut dari segi kesahihan memang hadis Ammar yang lebih sahih dalam perkara ini. Hadis Ammar yang lebih sahih dalam perkara ini. Nah, itu sebabnya kemudian tapi dari segi aspek yang lain ada lagi fatwa sahabat, fatwa tabi'in, dan juga ada qiyas yang nanti kita sebutkan satu persatu. Nah, antara yang disebutkan oleh ulama mazhab Syafi'i apabila dia bincang berkenaan dengan tepukan dua tepukan nih, Imam Syafi'i sebut dalam 2 tepukan. Lalu kemudian dia dapati ulama mazhab Syafi'i yang kemudian ramai ulama hadis yang jumpa dengan murid-murid Syafi'i, dan ada yang kemudian protes dengan murid-murid Syafi'i, antaranya Imam Buaiti. Antara ahli hadis yang jumpa dia adalah Muhammad bin Ya'qub al-Akhram. Dia jumpa dengan Imam Buaiti, lalu dia sebutkan hadis nih, Abdurrahman Ibn Abza kepada Al-Buaiti. Dia cakap, tengok, hadis ni menyebutkan darba, 1 tepukan, bukan 2 tepukan. Apa yang dibuat oleh Al-Buaiti? Dia terus ambil pen, istilah kita, kemudian dia rubah buku yang dia sampaikan tuh. Buku yang disampaikan tuh yang semula darbatan menjadi darbah, 1
tepukan saja. Dan ini juga apa yang kemudian dia kata, kenapa dia buat macam tu? Dia kata, guru saya Syafi'i kata, idza sahhal hadis fa huwa mazhabi. Kalau hadis ni sahih, maka dia adalah mazhab saya. Itu pandangan Buaiti. Dia rasa macam bahwa Imam Syafi'i dalam perkara ni tak tahu hadis ni. Dan itu juga pandangan Imam Muslim. Imam Muslim berpandangan Imam Syafi'i tak tahu hadis Abdurrahman bin Abzari. Dalam buku-buku di Mesir, buku-buku karangan Imam Syafi'i di Iraq, kata Imam Muslim, saya tak jumpa hadis ni. Bermakna Imam Syafi'i tak tahu hadis ni. Nah, Imam Ibnu Khuzaimah, coba tengok dalam kitab Sahih Ibnu Khuzaimah dia. Dia letak riwayat Abdurrahman bin Abza, lalu dia buat bab. Tajuk dia bab ad-dalil ala anna tayammuma darbatun wahidah lil wajhi wal kaffain, la darbatan. Bab yang menyebutkan dalil bahawa tayammum adalah satu tepukan saja, bukan dua tepukan. Lalu dia juga mengatakan ma'ad dalil ala anna mashaz zira'aini fit tayammumi ghairu wajib. Dan termasuk hadis ini menunjukkan bahwa mengusap tangan hingga ke siku tidak wajib. Karena yang wajib hanya sampai tapak tangan saja. Ini adalah dalil daripada Abdurrahman dan Imam Nawawi dalam Majmu' kata apa? Imam Nawawi seolah mentarjih pandangan tu. Beliau mengatakan wa hadzal qaul wa in kana qadiman marjuhan 'inda al-ashab fahuwa aqwa fid dalil fahuwal qawi fid dalil wa huwal aqrabu ila zahiri sunnati sahihah. Hadis ni, pandangan ni yang satu kali, walaupun dia lemah menurut ashab, tapi kata Imam Nawawi dia lebih kuat dari segi dalil dan lebih dekat kepada zahir sunnah Nabi, yang zahir hadis yang disebutkan oleh Sayyidina Ammar ni. So, sudah perbincangan berkenaan dengan perkara tersebut. Nah, berkenaan dengan kafain, apa dalil Imam Syafi'i hingga menyebutkan dia kafain? Bukan Syafi'i aja kan, Abu Hanifah, Malik dan Jumhur. Sekejap. Nah, secara amnya mereka berhujah dengan beberapa hadis. Hadis yang Imam Syafi'i sebutkan, dia agak berbeza sikit. Dan dalam Imam Syafi'i, dalam beliau menyebutkan beberapa hadis hingga ke Abul Jaham, Ibnu Simmah, kemudian ke Ibnu Umar. Akan tapi kalau kita rujuk dari segi perbincangan hadis, sebenarnya hadis-hadis yang disebutkan berkenaan dengan hujah bahawa hadis ni menyebutkan hingga ke mirfaqain, zira'ain, semua maklul, kata Imam Ibnu Munzir. Dari segi hadis lah, that's why kita boleh nampak macam alul hadis tak favor sangat pandangan tu. Sebab hadis-hadis yang menyebutkan hingga ke siku, semuanya maklul, mengandungi kelemahan, sama ada perawinya tak kuat, sama ada sanadnya terputus, dan sama ada tambahan zira'ain tersebut sebenarnya lemah, yang betul adalah kafain, yadain dan sebagainya. Nanti kita akan bincangkan apabila bincang hadis lepas ni. Sekarang ambil kalimat kesimpulan saja. Kesimpulan hadis-hadis yang menyebutkan hingga ke mirfaqain kebanyakannya adalah lemah. Akan tapi menurut Imam Baihaqi dalam Sunan Kubra, dia kata hadis-hadis yang menyebutkan kepada hingga ke mirfaqain jayyid bisyawahid. Istilahnya tak lemah total, tetapi kalau dihimpun satu sama lain bolehlah sampai kepada kalimat jayyid. Darjat yang soleh untuk jadikan hujah. Tapi dari segi perbincangan hadis macam tu. Tapi sebenarnya yang lebih kuat adalah beberapa hujah yang macam ni. Yang pertama adalah sebutan hingga ke kafain, hingga ke mirfaqain
menurut Imam Syafi'i lebih selari dengan Quran. Jadi sekarang Imam Syafi'i nampak ada hadis sampai kafain. Ada hadis hingga zira'ain. Walaupun hadis kafain lebih sahih, akan tapi zira'ain taklah lemah hingga dibuang semua kan. Oke, sekarang kita ambil kepada murajjihat yang lain, yang luar daripada perbincangan hadis. Sebab dalil bukan cuma hadis, tapi ada Quran. Kata Imam Syafi'i, perbincangan antara dua hadis ini yang lebih dekat kepada zahir Quran adalah hingga ke mirfaqain. Sebab Quran sebutkan tayamum sebagai ganti wudu. Sebagaimana dalam wudu kita usap muka, lalu usap tangan hingga ke siku, maka dalam tayamum pun mesti macam itu juga sepatutnya. Jadi seolah-olah tayamum hanya menggugurkan basuh usap kepala dan basuh kaki. Muka tetap, maknanya setengah dikekalkan, gitu lah. Setengah ditinggalkan, itu sebabnya jadi rukhsah. Nah, setengah yang dikekalkan tuh muka dan tangan hingga ke siku. Itu yang pertama. Yang kedua itu dari segi kias pun macam itu juga. Dari segi kias adalah pengganti mesti sama dengan yang diganti. Macam tadi wudu ganti dengan tayamum. Tayamum sepatutnya sama dengan wudu, tapi diberi keringanan dua perkara tadi, ditinggalkan. Yang ketiga, ini yang lebih menarik lagi. Kalau kita usap tangan hingga ke siku, secara otomatis kita sudah basuh, usap juga hingga ke tapak tangan. Betul tak? Tapi kalau kita usap hingga ke tapak tangan, kita tak buat hingga ke siku. Let's say kalau kita kata, yang betul adalah usap hingga ke tapak tangan saja. Bagi orang yang usap sampai ke siku, dia cakap, aku udah buat. Lepas. Sah. Sepakat. Betul tak? Tapi kalau yang betul adalah hingga ke mirfaqain, yang usap hingga ke pergelangan, maknanya tak sah wudu dia. Betul tak? So ini yang kata Imam Syafi'i, ala wajhil ihtiyat pun hadis ini yang lebih kuat. Jadi dari segi pertimbangan-pertimbangan murajjihat yang macam tu yang kemudian jumhur ulama ambil pandangan bahwa tayamum hingga ke siku yang ditarjih berbanding hingga ke tapak tangan. Jadi sekali lagi kalau kita buat hingga ke siku, kita sebenarnya tidak meninggalkan hadis Ammar. Betul. Kita buat hadis Ammar. Tapi pada masa yang sama kita buat juga hingga mengikut hadis yang banyak tadi dari Ibn Simah, dari Ibn Umar dan lain sebagainya hingga ke siku. Dan berikutnya dalilnya adalah ramai di kalangan sahabat dan tabi'in berfatwa dan beramal dengan pandangan tersebut. Dan sahih daripada Ibn Umar bahwa dia bertayamum hingga ke siku. Sahih daripada Ibn Umar. Dan sahih juga daripada beberapa sahabat yang lain. Itu sebabnya kemudian para ulama jumhur berpandangan bahwa yang lebih baik adalah hingga ke siku. Dan kalimat Ibnu Khuzaimah sebenarnya dia seolah-olah buat apa? Ma'ad dalil ala anna mashaz zira'aini fit tayammum ghairu wajib. Seolah-olah dia bagi apa macam ni? Yang tayamum yang wajib adalah sampai ke pergelangan tangan. Sampai kepada siku tak wajib bermakna sunat. Kita boleh jamak macam tu kan. Jadi okeylah untuk jamak dua-dua hadis ni, jamak pelbagai pandangan para ulama, okeylah kita kata tayamum sampai pergelangan tangan wajib. Tapi kalau awak sampai sini lagi bagus. Betul tak? Jadi kita boleh amalkan dua pandangan tersebut. Dan itu adalah pandangan para ulama dan masya-Allah Allah dah bagi kita pandangan para ulama yang sangat dakik. Kalau kita fikir sendiri kita tak sampai macam tu. Tapi apabila kita baca dan kita rumuskan pandangan para ulama, kita boleh nampak berapa dalam pandangan mereka dalam perkara ini. Okey, saya rasa masa kita dah tak banyak dan dah mula panas agak. Anda panas sikit. Kita jumpa semula insyaAllah pada minggu depan. Dan kita lanjutkan perbincangan ini dalam 2 atau 3 hadis lagi lepas ini. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam ajma'in. Sufyan Ats-Tsauri. Imam Syafi'i sempat Syafi'i Sufyan. Sufyan
Asawi dan Sufyan Uyainah dia tahu ya. Tak dia tanya. Cuma sezaman. Sauri meninggal 161, Syafi'i lahir 150, 11 tahun. 11 tahun masih di Mekah. Sufyan dah balik ke Basrah. Sauri sudah di Basrah. Dan Sauri kebanyakan umur dia di Basrah, Kufah, Baghdad. Salah satu kalau di Irak. Jadi Tapi dengan Ibnu Uyainah cepat. siapa? Sauri. Sauri dengan Ibnu Uyainah. Anak murid Dia ya, anak muridnya. Uyainah pernah jumpa dengan Sauri. sekali dengan Malik. Apa? Imam Malik. Malik juga. Malik. Tapi So, ada- Malik dengan Sauri dengan Sufyan nih kita anggap macam senior junior, dia bukan murid guru. Kita tak, dia tak apa namanya, dia jarang. Sufyan diriwayatkan daripada Malik, Sufyan diriwayatkan Malik, Sufyan daripada Zuhri, daripada Sauri. Sebab guru-guru Sauri adalah guru-guru dia juga. Sauri diriwayatkan daripada A'mash, dia diriwayatkan daripada A'mash. Nah gitu juga guru-guru Malik macam Zuhri, Sufyan juga guru dia. So kita boleh cakap dia bukan murid Malik, tapi dia adik kelas Malik. Teman kawan. Tapi taklah rapat sangat, umur dia jauh. Dia adik kelas dia di bawah. Tak ada tadi dah yang cakap ada dialog antara Imam Syafi'i dengan Sauri ni. Oh tak kasar. Tak jumpa. Okey. Ya. Saya ada dengar orang kata boleh tayamum macam atas meja ni debu-debu. Betul? Macam tepuk cleaning flight. Itu perbincangan lain lah. Tapi secara amnya semua benda yang di atas tanah itu yang ada, yang kita bincangkan tadi. Ada istihad ulama bolehkan perkara itu. Jadi benda yang Maksudnya lain skill yang apa ni? Sa'idatnya. yang dikira sebagai sa'id, benda yang dari keluar daripada tanah. Muka. Tapi ada khilaf para ulama, yang bagi ulama yang katakan boleh permukaan tanah, mereka khilaf antara benda yang dibuat oleh tangan manusia dengan benda yang tak boleh dibuat oleh tangan manusia. Macam bata. Kalau yang masih natural, itu boleh. Tapi kalau sudah dibuat oleh tangan manusia, diciptakan oleh manusia, maka tidak dibolehkan. Macam yang kita bincang tu yang debu kapur dekat dinding cat. Boleh tiga macam tu. Jadi, tapi sekali lagi perbincangannya panjang. Kalau ulama yang membolehkan mungkin dia takhrij daripada pandangan perkara tersebut. Tapi kalau ulama tradisional adalah dia tak menangkap. Dia akan tetap juga ambil debu tanah. Sekarang orang udah buat debu tanah masuk dalam jual dan sebagainya kan. Tak adalah keperluan sangat untuk perkara itu. Last. Okey. Yang pasal tradisi yang diriwayatkan oleh Ammar tadi, yang mana Sayyidina Umar terlupa, mungkin tak dengar, mungkin terlupa tentang cara yang disebut oleh Rasulullah SAW. Yang Ammar cerita tu, selepas pada tu Ammar berpegang dengan cara yang Rasulullah beritahu lah, ataupun Ammar mengikut cara Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar tadi. Dia ikut seperti cara Nabi lah. Cara Nabi. Ya, dia ingat macam bahwa dan memang fatwa Ammar selepas tu dia adalah macam tadi. Jadi selepas dia jumpa Sayyidina Umar, kemudian kalau ditanya orang kenaan dengan tayamum, dia fatwakan tayamum macam tadi. Tak. Dan apalagi kalau junub dia kena tayamum, bukan tak solat. Still pandangan dia. Still pandangan dia. Dan memang sepatutnya macam tu kita kan. Tahu hadis, kemudian ulama lain kita nampak bahwa dia tak tahu hadis tu, kata Imam Taqiyuddin Subki, kena ambil hadis. Syaratnya adalah kita yakin betul bahwa dia tak tahu. Kalau dia tahu pun dia akan ambil, confirm dia akan ambil. Maknanya dia kata insyita lam uhadith bihi tu untuk menghormati pandangan Sayyidina Umar. Betul. Dia ingat bahwa Sayyidina Umar mungkin lebih tahu dalam perkara ini. Tapi Sayyidina Umar lepas itu katakan, awak sampaikan. Awak nak nuwali ka mata wallait. Maknanya awak sampaikan, tanggung sendiri lah. Sebab aku tak ingat, engkau ingat. Itulah. Engkau tahu, aku tak tahu. Maknanya Sayyidina Umar dia tak tanggung apa-apa kalau perkara tersebut. Bukan maknanya dilarang. Kita